Kemas kini awal diringkas jam ini. UMNO mahu pilihan raya umum diadakan sebaik saja pandemik COVID-19 dapat dikawal. Parti itu memutuskan mandat rakyat perlu dikembalikan bagi mewujudkan kerajaan yang stabil. UMNO dalam pada itu ulangi pendirian, akur dan menjunjung titah yang di-Pertuan Agong serta Majlis Raja-Raja untuk memastikan pentadbiran negara diurus dengan baik berpandukan perlembagaan negara. Menurut Presidennya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, UMNO komited memastikan negara tidak diisytiharkan darurat sebagaimana dicadangkan kerajaan. Pendirian ini menurut Ahmad Zahid adalah konsisten. Beliau mengulangi pentingnya gencatan politik dan penyatuan nasional dilaksanakan ketika negara berdepan COVID-19. Sehubungan itu, mana-mana pihak yang mempersoalkan keputusan ini adalah tidak bertanggungjawab. 18 daripada 26 daerah di Sabah kini dikategorikan sebagai zon merah. Daerah Tongod yang sebelum ini kekal dalam zon hijau sejak 3 minggu lalu kini dalam zon kuning selepas satu kes positif COVID-19 direkodkan di daerah itu pada Khamis. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Masidi Manjun, secara keseluruhan jumlah kes positif baru COVID-19 di Sabah pada Khamis adalah sebanyak 352 kes dan tiada kematian baru dicatatkan. Masidi turut memaklumkan terdapat dua kluster baru iaitu di dua daerah Lahad Datu dan Kota Belud. Kluster Sakti di daerah Lahad Datu sebanyak 7 kes yang merupakan kluster di Kilang Sawit, manakala kluster Tugoson di daerah Kota Belud sebanyak 4 kes yang berpunca daripada majlis serah tugas. Pusat Kuarantin dan Kerawatan COVID-19 Berisiko Rendah PKRC kedua dibuka di wilayah Persekutuan Labuan pada Khamis. Pembukaan ini bagi menampung kapasiti rawatan kes positif COVID-19 yang semakin meningkat di kawasan berkenaan. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Labuan menyediakan PKRC di Dewan Perbadanan Labuan. Ia mempunyai kapasiti 140 katil, menjadikan jumlah keupayaan katil PKRC di Labuan sebanyak 317 katil. Pusat rawatan baru berkenaan akan menggunakan sepenuhnya tenaga kerja di Jabatan Kesihatan Wilayah Persekutuan Labuan dan pasukan bantuan yang dihantar untuk membantu di Jabatan Kesihatan itu.